Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya Online Majlis Ilmu. Terima kasih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين قال لا يشككن في الوعد لا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين وقته وإن تعين زمانه لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك وإخمادا لنور سريرتك وإخمادا لنور سريرتك اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد لا يشككنك Jangan meragukan engkau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fil wa'di, pada suatu janji, adamu wuku'il maw'udi, ketiadaan berlaku yang dijanji. Wa in ta'ayyana zamanuhu, sekalipun telah tertentu masanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li'alla yakuna dhalika qadhan fi basiratika, supaya yang demikian itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li'alla yakuna, supaya yang demikian itu, li'alla yakuna dhalika qadhan fi basiratika, supaya yang demikian itu tidak menjadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kecemaran pada pandangan mata hati engkau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ikhmadan li nuri sariratika, dan memadam bagi cahaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mata hati engkau.
Alhamdulillah pada hari ini kita sambung pelajaran kitab Hikam yang disusun oleh Al-Imam Al-Syeikh Ibn At-Ta'ilah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Muslim rahimahullahu ta'ala, la yushakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'udi wa in ta'ayyana zamanuhu. Kata dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jangan meragukan engkau pada janji, pada suatu janji Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, adamu wuqu'il maw'udi, ketika tiada berlaku yang dijanjikan. Wa in ta'ayyana zamanuhu, sekalipun telah tertentu masanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Di sini ada satu peringatan kepada kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu peringatan pada kita, yaitu kita ialah murid yang benar ataupun orang yang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun orang yang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, kita hikam ni dia ialah satu susunan kita yang menjadi panduan kepada orang yang jalan kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun orang yang telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun dirangkumkan kitab hikam ni ialah untuk orang-orang yang namanya murid. Murid maknanya orang yang dekatkan Allah, orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi orang yang diistilahkan sebagai murid, orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala ni, maka mereka sudah pasti mereka ada yang mereka ikut. Kalau dulu ikutan kita ialah Rasul, hari ini ikutan kita selepas tiada Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam yang mengganti ataupun yang mewarisi Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam ialah para alim ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka setiap murid ini dia pasti ada guru dia. Maka gurunya itu termasuk di dalam yang mewarisi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dalam kita menjalani hidup sebagai murid ni, kita mengaji, kita belajar, kita dididik, ditarbiyah, kita pasti ada guru. Seperti mana para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum yang menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah guru agung mereka. Maka kita pun dalam hidup ni kita kena ada satu orang guru yang menunjuk jalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Dalam menjalani perjalanan ini kita akan jumpa dengan janji-janji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita akan jumpa dengan janji-janji yang dijanjikan oleh guru-guru kita, seperti mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Rasul pun menjanjikan dengan janji-janji. Sebagai contoh, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, kamu akan masuk Masjidil Haram.
Pada ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, di Madinah. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di Madinah, para sahabat ni merindui untuk balik ke Mekah balik. Sebab di Mekah ni yang pertama kampung halaman depa. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di sana terletak kiblat umat Islam ketika mana bersolat dan bersembahyang. Okey. Jadi pada ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad merindulah para sahabat ni nak balik ke Mekah. Pada ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam janji, kamu akan masuk Masjidil Haram. Jadi pada ketika itu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mendapat satu wahyu. Wahyu untuk masuk ke Mekah. Baik. Bila bergeraklah perjalanan para sahabat ni ke Mekah, mereka sampai di sebuah tempat namanya Hudaybiyah. Dah dekat nak masuk Mekah dah. Jadi dihalang untuk masuk Mekah. Jadi pada ketika itu, oleh kerana dihalang untuk masuk Mekah oleh kafir Quraisy, maka Nabi SAW kata, ni kita semua tak boleh masuk Mekah. Jadi semua orang yang sudah pakai ihram untuk tunaikan umrah, maka dia kena tanggalkan umrah dia dengan bertahallul. Maka setiap orang kena bercukur ataupun bergunting dan menyembelih kambing. Jadi bayangkan macam mana perasaan para sahabat tadi yang nak masuk Mekah dah, dan beria-ria dah, seronok dah. Tiba-tiba tak boleh masuk. Bayangkan macam mana muka setiap orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua tak seronok. Ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi suruh untuk bercukur dan menyembelih kambing, seorang pun tak bergerak. Akhirnya Nabi rasa marah. Nabi masuk dalam khemah. Nabi kata kepada isterinya, kalau tak salah ingat, Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala anha. Nabi kata, apa ni suku tak membuat ni? Jadi Nabi bimbang sesuatu akan berlaku kepada para sahabatnya di atas perintahnya tak dilaksanakan. Ketika itu kata Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala anha, Rasulullah, macam ni, macam mana kalau Nabi keluar dulu, Nabi bercukur, lepas Nabi sembelih. Jadi Nabi ikut pedoman ataupun nasihat Ummu Salamah. Itu peranan isteri yang baik. Jadi akhirnya subhanallah, Nabi keluar, Nabi bercukur, Nabi menyembelih. Akhirnya para sahabat pun gerak, mula bergerak, bersyukur. Kemudian menyembelih. Di maknanya dapatlah kita mengambil satu pengajaran bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemimpin mesti buat dulu sebelum orang yang dia, sebelum orang lain dia suruh buat. Maka sebab itu di kalangan para ulama pernah berlaku satu orang ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia suruh satu masa orang tanya soalan, Tok Guru, nak tanya soalan ni, apa hukum berpuasa pada hari Isnin dan Khamis? Kata Tok Guru, saya tak boleh jawab minggu ni, minggu depan saya jawab. Orang pun heran, takkan hatu pun Tok Guru tak boleh jawab minggu depan? Tu kata Tok Guru, minggu lepas ada orang tanya soalan perkenaan puasa Isnin Khamis. Ini saya dah jawab dah ni. Hukumnya sunat. Perkataan tu je, hukumnya sunat. Padahal bukan tak boleh kata minggu lepas. Nak kata macam tu je. Tapi Tok Guru tangguh seminggu. Saya kata Tok Guru, bukan apa. Sebab saya pun tak puasa lagi Isnin Khamis. Jadi saya puasa dulu Isnin Khamis, baru saya jawab.
Tu dia panggil guru murabbi. Jadi guru ni kalau dia nak bagi anak murid dia dapat seperti mana yang dia dapat, maka sudah pasti dia mesti buat dulu sebelum orang lain buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Pada ketika itu timbul perbincangan hangat di antara para sahabat, khususnya di kalangan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ni kamcing, depa kamcing, depa dua orang, depa ni rapat. Jadi kata Sayyidina Umar, Abu Bakar, Nabi kata kita ni akan masuk Mekah, tengok-tengok tak boleh masuk ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kata Sayyidina Abu Bakar, aku yakin dia Nabi, aku yakin dia Rasul. Jadi pada ketika itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ni kita iman. Abu Bakar ni apa segala pun tak ada, eh tak ada, oh tak longgar sikit pun. Jadi Umar ni subhanallah, dia sudah sikit. Hai, janji kalau Rasul janjinya betul, tiba tak ada masuk ni. Ketika itulah Sayyidina Abu Bakar, iman dia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad telah menyuluh membantu Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yang sudah lari sikit, tetap balik. Astaghfirullahaladzim, kata Sayyidina Umar. Jadi pada ketika itu masalah Sayyidina Muhammad tu kata janji. Jadi bila mana timbul masalah ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bila timbul masalah ni, Nabi kata, aku tetap ke hari dan masa masuk Mekah. Jadi kata para sahabat, tak. Jadi itu janji Allah. Aku menuturkan bukan yang daripada aku, yang aku tuturkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila Allah mewahyukan kepada aku macam tu, jadi aku menyebut yang Allah sampaikan kepada aku. Taib. Nabi kata, aku tak tetap pun bila masa. Masa yang dijanjikan tu panjang. Bila-bila pun dia masih dalam janji. Ha, itu yang kita baca pada hari ini. Taib. Jadi maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, di sini kata dia, kamu jangan jadi ragu dengan suatu janji. Adamu qul maut, pada ketika tidak berlaku yang dijanji. Wa in ta'ayyana zamanuhu, sekalipun telah tertentu, sekalipun telah ditentukan masanya. Hai Nabi tadi, Nabi tak tentu masa. Jadi sekalipun kalau di sana ada guru kita, para ulama kita menetapkan masa sekian sekian akan berlaku sekian sekian sekian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baru ni berlaku gempa bumi ataupun tsunami di Palu. Baru ni. Di sana ada satu pondok ataupun pesantren yang sewaktu mana semua sepanjang pantai itu dipukul ombak, musnah semuanya, ada satu pesantren yang dia sedikit pun tak terkesan dengan tsunami ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tok guru ni dia bawa anak murid lari ke bukit. Bawa anak muridnya lari ke bukit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan depa selamat, pesantren depa pun selamat. Ha, ini contoh. Jadi para ulama, kalau para rasul mendapat wahyul ahkam, para ulama mendapat wahyul ilham, kata ulama. Sebab itu di sana ataupun dalam makna yang umum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wahyu tu masih turun. Cumanya wahyu yang diturunkan kepada rasul-rasul dia panggil wahyul ahkam, wahyu hanya hukum-hukum. Dan diturunkan kepada para ulama yang mewarisi warisan Rasulullah dengan wahyul ilham. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan sesuatu kepada ulama untuk menyampaikan sesuatu berita ataupun sesuatu musibah yang bakal turun dan menimpa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi makna al-wa'di, makna al-wa'du ialah pengkhabaran akan berlaku sesuatu di sesebuah tempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Pasal apa kita tak boleh nak meragukan pemberitahuan yang disampaikan oleh Rasul, pemberitahuan yang disampaikan oleh para ulama? Sebab bila mana kita meragukan yang dijanjikan, yang diberitahu kepada kita daripada mulut guru-guru kita, jadi risikonya ialah qadhan fi basiratika. Di sini ada basirah, di sini ada sarirah. Basiratika dan sariratika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Kedua-dua terjemahannya ialah mata hati. Kalau basar, mata yang kita tengok untuk melihat ni, melihat yang nyata. Basirah, mata hati. Sarirah, mata hati. Cumanya basirah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu, mata hati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk melihat dan memahami makna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Sana ada istilah orang kata macam ni, yang tersurat dan yang tersirat. Melihat yang tersirat. Tersirat tu hak balik tu. Inilah basirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tak tengok yang had nyata ni, kita tengok yang tersirat. Di sebalik dia ada hikmah dia tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana seseorang tu ditimpa dengan sakit, dengan musibah, dia tak melihat sakit tu, dia melihat hikmah daripada sakit tu. Itu dia panggil basirah. Basirah ni memahami yang tersirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu orang yang ada mata hati, semua dari hidupnya positif. Sebab dia kata, mesti ada hikmah. Mana ada satu telah hikmah. Tuhan tu hakim, Tuhan tu bijaksana. Itu dia panggil ma'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sementara sarirah pula. Sarirah ni satu kuat yang Tuhan buhlah hati kita dalam hati kita, iaitu mata hati kita, yang bersedia untuk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bismillahirrahmanirrahim, yang bersedia untuk menerima ilmu dan makrifah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang bersedia untuk menerima ilmu dan makrifah. Baik, jadi hani dia lebih halus lagi daripada basirah. Maknanya kalau basirah ni mata hati, sarirah ni mata kepada mata hati dalam lagi. Jihad ni digunakan untuk mengenal Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk mengenal pencipta dalam lagi. Okey. Jadi jaga-jaga, jangan kamu syak wasangka, ragu-ragu terhadap janji-janji yang diberikan, disebut oleh guru-guru kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Jadi saya contohnya Tuan Salih almarhum, atau dia ada dulu, dia kata satu masa dulu, dia kata Kedah atau masa esok tenggelam, dia kata lah dulu Kedah atau masa esok tenggelam. Jadi orang pun terpinggah-pinggah, tenggelam macam mana, bah ke apa ke, tak tahulah, wallah subhanahu wa ta'ala alam. Di Kedah ada satu orang ulama tua mati dah, dia kata dulu nanti akan berlaku macam ni, musim kemarau, lepas tu mula-mula musim kemarau, lepas tu musim hujan, lepas tu musim dia panggil musim dingin, lepas tu pedang menari-nari, besi menari-nari. Tu bahasa kita tak kerti tu pasal apa. Satu masa dia kata nanti akan berlaku kemarau panjang, lepas tu akan berlaku musim hujan, lepas tu musim dingin. Musim dingin ni apa dia?
musim yang kalau kemarau kita rasa kering, kalau hujan kita rasa basah, dingin ni tengah-tengah selesa. Sallallahu Muhammad. Panas pun tidak, sejuk pun tidak, tengah-tengah. Lepas tu dia kata pedang, bukan dia betul tersebut, besi menari-nari. Jadi saya pun tanyalah orang harti yang reti-reti, apa makna besi menari-nari? Dia kata dia zaman tu zaman perang. Jadi hak ni yang disebut oleh ulama-ulama tu lepas dah mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu ulama lagi, Tuan Guru Haji Sa'ad Monggoy. Ni tok guru yang Kedah yang karamah. Tuan Sa'ad Monggoy ni dia tahan bah apa semua berhenti. Bah tak berhenti, bah tu terpaksa berhenti. Dia kalau hujan tak basah. Tak basah. Ada sekali tu saya dengar cerita anak murid dia. Anak murid Tuan Sa'ad Monggoy cerita. Satu masa dia panggil dia untuk membagi ceramah Isra' Mi'raj. Dia kata insya-Allah, tapi malam tu dia sampai lewat sikit. Dia habaq macam tu. Rupa-rupanya dia kata sebab lewat sikit tu, rupa malam tu hujan lebat. Bila hujan lebat ni anak murid ni tunggu, lepas isyak tu tunggu. Tuan-tuan tunggu, tunggu saya tadi tak lama lah. Dia tunggu tunggu lama lagi. Dia akhirnya Ustazullah Sina Muhammad tunggu, tunggu, tunggu. Tak sampai-sampai tu guru ni. Kalau dulu ni kan dia pakai lampu pita goslin tu, tak kena. Ha, lampu tu sampai dah malam. Sampai ada pun orang dah tidur, mengantuk dah. Daripada tika tu, dah malam dah pita goslin tu, baru sampai. Bila tu guru sampai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang pun dah siap dah. Kain dah siap lah baju kering. Dia panggap Tok Guru basah. Tok Guru main dengan basikal je. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi tengok-tengok bila Tok Guru sampai dan orang membagi bagi baju kering, Tok Guru buat macam ni ya. Tak basah eh. Tak basah. Tak basah. Jadi satu. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Ada satu orang nak murid dia. Saya pun musahabah dengan anak murid dia. Satu masa Tok Guru orang panggil main buat, orang panggil buat kena buat tahlil, tahlil arwah. Jadi panggillah budak, panggil orang pondok. Tok Guru pun pi naik kereta satu, kereta ni Pak Cik Mat nama dia. Anak murid dia seorang. Orang lain naik kereta sebiji, dia naik kereta sebiji. Sampai tempat Nuri tu rupanya dia kena menyeberang sungai, ada titi, ada jambatan. Cuma jambatan ni ada hak ni hak baru, hak ni hak lama. Tok Guru ni dia turun-turun kereta, dia langsung naik jambatan hak reput ni. Orang lain tak ada habang, tak ada beritahu Tok Guru, tak ada habang. Tengok Tok Guru naik dah. Akhirnya Pakcik Mak ni yang bawa dia ni, takkan dia nak pi jambatan titi hak hak baru. Tok Guru naik titi tu, dia pun ikut Tok Guru. Akhirnya pijak-pijak pelum terjun dalam sungai. Terjun dalam sungai, sampai dalam sungai ni terbang-terbang Tok Guru pun tercabut. Tok Guru dia pakai kot. Orang tu Tok Guru pakai kot. Ingat tak? Tok Guru dulu pakai kot. Jadi sampailah, kerekat cerita bukan sungai sangat pun, sungai Kedah ni dia hak sungai yang hak bendang tu, tali ayak tu orang panggil. Jadi Allah Subhanahu wa taala Muhammad, akhirnya Tok Guru pun boleh naik, Pak Cik Mat tu boleh naik apa ni khabat tebing. Jadi apa ni pakat dogelak kat Pak Cik Mat tu, hang pi buat apa? Tok Guru tak apa, kalau Tok Guru pijak tak apa, hang tu bukan, hang tu pi buat apa? Dia kata aku nak pi macam mana, Tok Guru pijak aku pi jugalah. Akhirnya bila sampai di rumah Nuri itu, Tok Guru duduk atas. Sampailah. Turun-turun naik ke rumah. Bila Tok Guru nak buat tahlil, Tok Guru kata, mana mak? Mak tu basah kujuk di bawah tu. Basah Tok Guru. Tok Guru kata, panggil dia naik. Panggil dia naik. Dia naik tu, sampai dengan basah-basah lah. Akhirnya Tok Guru kata, mari sini. Bila lebih Tok Guru, Tok Guru kata, mau pegang baju aku.
Dia pegang baju Tok Guru Haji Tok Mang Guai, sikit pun tak basah. Ini dia cerita betul. Tak basah Ustaz. Tak basah. Jadi subhanallah, tu karamah. Ada karamah banyak Tok Guru, satu hari saya sama Guai, Salah Sid Muhammad. Ada tu masa dia naik basikal. Ni cerita saya ni tuan-tuan, bila sebut cerita macam ni, inda zikri salihin tatanazzalur rahman. Ketika cerita orang-orang soleh, rahmat turun seperti hujan. Ini hikmah cerita orang soleh. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu masa orang panggil sembahyang mayat, solat jenazah. Tok Guru daripada pondok dia kayu basikal. Pis sembahyang dengan pis sembahyang mayat dipendang. Zaman tu kereta tak banyak. Tok Guru naik basikal je. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada orang nak pergi mayat juga, tengok-tengok Tok Guru, oh Tok Guru. Jadi orang pun pelan kereta, Tok Guru, assalamualaikum Tok Guru, pi dululah. Tok Guru bisa pi. Bila sampai di Masjid Pendang, Tok Guru dah duduk di tempat imam nak bayang mayat dah. Dia sampai macam mana? Masya-Allah. Ni karamah. Terus sama ini dia cerita. Dia kata ni, satu masa esok alostat dan langgar akan bersambung. Ni kalau orang Kendal tahulah, langgar tu kalau depan ni apa, langgar ni waktu saya mengaji dulu, antara alostat dan juga langgar ni jauh sebab dia bendang ke kanan. Nanti dia kata masalah Sayyidina Muhammad, satu masa esok alostat dan langgar akan bersambung. Ketika itu orang buat titi atas darat. Ketika itu perang besar akan berlaku. Itu kata Tok Guru. Akhirnya subhanallah, orang tunggu. Tunggu-tunggu rupanya orang buat rumah, bangunan, kedai apa. Sampai dah bersambung dengan Al-Astad dengan langgar. Bila orang buat hospital Sultanah Bahiyah tu, jadi mana penuh taman-taman keliling sambung. Ketika tu, waktu Tok Guru kata tu, masih belum ada highway utara-selatan. Jadi akhirnya hari ini dah orang buat dah titik atas darat. Waktu tu KL pun tak ada titik darat lagi. Tak ada apa ni, flyover tak ada lagi. Ketika tu orang bina titik atas darat. Kedah lah semua titik atas darat. Bila buat apa ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, buat apa kereta api laju tu, ETF tu, semua kereta api tu tak paruh semua, pakai flyover semua. Kata Tok Guru, ketika tu perang besar akan berlaku. Ini kita tertunggu, Tok Guru kata lah ni. Ya subhanallah, masalah Sina Muhammad, ini makna dia. Bila mana tu para ulama mengatakan sesuatu, la yushakikannaka fil wa'di adamu ku'il maw'udi wa inta'ayyana zamanu. Okay, bila dijanjikan dengan sesuatu janji, kamu jangan syak, kamu jangan ragu-ragu, betul ke? Jangan. Kalau kita murid, kalau kita sa'irin ataupun siapa pun kita, jangan ragu-ragu. Pasal apa? Kesannya ialah qadhan fi basiratika, jadi cemar pada mata hati kamu. Bila cemar mata hati ni tuan-tuan, dia macam ni. Allahumma salli ala, kotor mata hati kamu. Cemar tu mana? Kotor mata hati kamu. Dia lah macam kita kata macam spek kita lah. Bila kelabu kita pun air tak nampak ni, ya, kita kena buka spek, yang cuci spek dulu. Itu dia panggil qadhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, bila mana kereta kita naik kereta. Bila mai hujan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mai hujan kita pernah pakai wiper. Itu dia panggil qadhan. Kalau tidak kita tak nampak. Okey, jangan kamu syak pada janji yang dijanjikan kepada kamu, yang dituturkan oleh Rasul dan juga yang ditutur oleh para ulama yang mewarisi kerasulan, tugas-tugas kerasulan. Okey. Kedua risikonya ialah ikhmadan linuri sariratika. Baik. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan akan meredupkan cahaya hati kamu untuk mengenal Tuhan kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib.
Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi sekarang situasi dia, dia sebenarnya perkara ni dia berulang, dia akan berulang. Janji-janji Tuhan ni, Tuhan telah janjikan kepada Rasulnya pemberitahuan awal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pemberitahuan awal contohnya Allah Subhanahu wa taala nak membalakan kaum Nabi Allah Lut alaihi salam. Nabi Allah Lut dah dapat berita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi pada ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kaum Nabi Allah Lut yang mengamalkan homoseksual tu, baik, Allah dah kata mereka akan diturunkan bala. Cumanya kata Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika bala turun tu jangan seorang pun beralih belakang. Beralih belakang ni maknanya apa? Kesian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bala turun kesian. Jangan beralih belakang. Ketika itu bila masa yang janji itu berlaku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi Allah Lut dengan kaum yang beriman itu keluar daripada negeri itu. Bila keluar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tiba-tiba isteri dia pergi kesian. Jadi bila mana dia beralih macam tu, jadi dia tu tertarik dengan angin balak yang diturunkan pada kaum di belakang tu. Subhanallah. Ha, itu maknanya berjanji ni, bila janji macam tu maka kena ikut macam itulah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Maka demikian juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi Allah Musa alaihi salam, Nabi Allah Harun alaihi salam, Nabi Allah Harun alaihi salam. Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun pun sama juga. Nabi Allah Harun, Nabi Allah Musa berdoa, Rabbana tmis ala amwalihim, Tuhan musnahkan harta benda mereka. Jadi yang Nabi doa ni, hak tu akan jadi kenyataan, itu akan jadi realiti. Taib. Di antara doa Nabi Allah Musa dan kehancuran Fir'aun 40 tahun. Ni kalau seorang tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak percaya dia kata macam ni, doa-doa dah tak jadi apa pun. 40 tahun sampai generasi hak dengar doa pun dah mati. Nah, begitu. Ada yang telah mati. Jadi Allah hancurkan Fir'aun selepas janji Allah Subhanahu wa taala itu 40 tahun baru berlaku. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Okey. Pasal apa yang Allah perlakukan macam tu? Sebab Allah Subhanahu wa taala nak menyata dan memperzahirkan qahriyah dia. Sebab di antara nama-nama Allah ialah Al-Qahhar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi bila mana? Taib. Kadang-kadang macam ni. Kadang-kadang tu rahsia Allah. Allah beritahu pada satu orang wali. Dia cerita. Dia cerita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kadang-kadang hak dia cerita tu memang diberitahu pada masa dan tempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Tiba-tiba yang dia cerita tu jadi di highlight kan. Bila highlight, dia sudah tidak jadi lagi rahsia, jadi umum. Bila sampai masa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang kata tak berlaku pun. Okey, apa hikmahnya? Itu sifat Tuhan. Tuhan tak akan bagi berlaku bila dah rahsia umum. Tuhan tak akan bagi berlaku pada masa tu. Tuhan renjak. Maka bila Allah renjak masa sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka berlakulah yang dikatakan qahriyah dia. Hampa siapa, aku siapa. Keperkasaan dia, kehebatan dia,
itu sunnatullah sepanjang zaman. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita faham macam ni, maka kita kena berhusnuzan dengan awliya Allah, lebih-lebih lagi kata ulama guru kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, dan kita mengaji. Ada orang mengaji demi nak tengok ilmu tok guru. Nak tengok ilmu tok guru tahu mana. Ha, jadi bila main nak tengok, jadi basirah dia akan tutup. Mata hati akan tutup. Hanya orang yang tulus dan telus sahaja yang boleh masuk terus ilmu ke dalam hati dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay. Sebab tu mengaji ni kita kena jadi murid yang benar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Murid yang benar ni maknanya dia macam mana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kebanyakan murid yang benar akan melihat karamah guru dia. Kebanyakan murid yang benar akan melihat kelebihan-kelebihan yang Allah bagi kepada guru dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya alhamdulillah kemarin saya di Johor. Saya dah kenai satu orang untuk guru, nama Tuan Guru Haji Hasmullah di Muar. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi kelebihan yang dimiliki untuk guru ni, saya tengok zahir untuk guru ni macam dia macam biasa je, macam untuk guru biasa. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tapi saya rasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada sesuatu yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang besar dalam hati dia. Yang pertama sebab dia tok guru. Yang kedua, dia yang tok guru dan dia tua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia sanggup pi ke pondok saya. Dia berjamak darul hadis dan buat MOU antara sekolah dia dengan sekolah saya untuk melanjutkan pelajaran anak-anak pelajar ke Turki daripada Johor mai. Dia naik kereta daripada Johor mai ke Kedah, naik kereta bukan 5 jam, 8 jam, 12 jam. Orang tua duduk atas kereta tu bayang tengok. Saya pun naik flight. Dia naik kereta. Saya kata, ish. Saya rasa besar. Lepas tu, alhamdulillah, bila saya ke Muar mari, baru saya jumpa di mana besar dia. Rupa-rupanya Tok Guru ni, dia bukan sebarang Tok Guru ni. Saya nak cerita tuan-tuan ni, kalau tuan nak cari ulama, Tok Guru macam ni. Hari ni yang beramai ustaz, Tok Guru tak banyak. Salah Sina Muhammad. Kadang-kadang ada orang dia buat lawatan, jom kita pergi Kedah, kita ziarah ulama. Di Kedah banyak ulama lagi, walaupun tak macam tu tapi masih banyak Tok Guru-Tok Guru tua ada lagi. Kalau ke Johor, di antaranya ziarah Tok Guru Haji Hasbullah. Salah Sina Muhammad. Jadi subhanallah, bila saya pergi ceramah kuliah di Johor ni, saya duduk kuliah ni. Saya bila saya ceramah ni, saya kuliah ni, saya jarang tengok kanan, saya jarang tengok kiri. Saya minta maaf lah. Tengok depan je. Kanan kiri ni, kalau izin saya tengok, kalau tak izin saya tak tengok lah. Ha, depan ni saya tengok macam ni lah. Bila saya kuliah tu, tiba-tiba saya beralih kanan. Lah, Tok Guru ada. Allah Tok Guru. Tok Guru ada. Dengar kuliah saya. Jadi mujuklah dia tu duduk tang tu. Kalau duduk tang ni, saya tak ceramah dah pasal. Tengok-tengok dia, wallahu subhanahu wa ta'ala alam lah. Tak apa.
Jadi saya rasa dia memang bukan orang biasa, sebab dia boleh duduk macam tu. Baik. Yang kedua, yang tiga baru saya tahu, oh, dia bukan orang biasa sungguh, sebab Habib Ali Batu-Pahat, wali besar dulu ni, ialah kawan dia. Habib Ali Batu-Pahat almarhum pernah datang ke rumah dia pinjam kereta. Mana bukan orang biasa-biasa, kawan betul. Kita tahu karamah Habib Ali Batu-Pahat. Dari mari baru saya tahu karamah Tok Guru ni. Masalah Sayyidina Muhammad, di antara cerita murid dia, Ustaz Kamil. Tok Guru ni, satu masa orang panggil satu program dalam dewan. Dewan ni ramailah orang, program besar juga. Bila Tok Guru pi, parking dah penuh, parking-parking dah penuh. Bila parking dah penuh, nak masuk, rela tak bagi. Tak boleh, dah penuh, dah penuh. Kata Tok Guru pada apa nak murid dia, masuk je. Masuk je. Jadi bila dah penuh ni, dah masuk je ni, bila Tok Guru tak masuk je, dia tak syak sikit-sikit Tok Guru. Bila Tok Guru tak masuk, masuk je. Masuk-masuk rupa, di hujung sana memang telah ada satu parking yang kosong, satu masuk ya. Dia kata, ish, pelik dah, satu pelik. Pelik, dia kata pelik. Okey, tak apa lagi. Ngajar orang kuliah, Tok Guru duduk dengar orang-orang ceramah. Habis, jadi dia fikir, ish, macam mana saat gini kalau habis ceramah tentu nak keluar susah. Kereta pula di ujung sekali. Kalau kereta parking tu belah depan, okey, parking belakang sekali. Dia kata susah keluar. Ustaz Kamil ni dia duk fikir macam mana ni nak buat ni. Dia pun sendiri tak masuk, duduk di pintu ya. Sebab otak dia macam mana nak keluar. Dia bukan ceramah, dengan ceramah sangat. Jadi tengah-tengah duk tunggu tu, dia otak dia noh parking. Dia bukan otak dia pengkuliah. Tiba-tiba bila dekat nak habis ceramah tu masalah Sina Muhammad, tak ada telefon. Telefon tutup ku telefon. Ha, mai dah tak. Ni duduk di kereta dah. Lah, dia keluar bila? Paling kurang kalau dia keluar, orang akan salam, kumpul salam dengan dia, paling kurang. Tapi tak ada. Eh, dia keluar bila? Pi di kereta mana dia ada? Balik. Ha tu dia kata, ni luar biasa. Dia pening, macam mana tunggu keluar? Waktu bila keluar pada tunggu tu ya? Ke rumah. Atau masa dia, Ustazullah Sina Muhammad, dia, kereta dia, dah 3 bulan tak bayar. Ni masa dia, masa tak ada duit. Dia kata, Tuk Guru, Ustazullah Sina Muhammad, nak kena jual ada kereta, Tuk Guru. Pasal apa? 3 bulan tak bayar, Tuk Guru. Eh, jangan jual. Jangan jual, kata Tuk Guru, Ustazullah Sina Muhammad. Okey. Dia temui rumah. Akhirnya pergi rumah, Tok Guru bagi duit kat dia untuk bayar kereta tu. Dia terkejut sebab rate yang kena bayar di bank tu 1 sen tak lari. Contoh 3380 75 sen tu masuk sekali. Ha tu dia pelik. Sebenarnya dia tak pernah cerita apa Tok Guru, Tok Guru pun tak pernah tanya penyata macam mana nak bayar. Satu dia pelik. Dua. Yang ketiga, masalah Sayyidina Muhammad, bila dia buat sekolah, dia buat tunggu-tunggu, kita ni dah Cina dah minta dah ni, kita tak ada duit ni, kita kena bayar segera RM45,000. Masalah Sayyidina Muhammad telefon tunggu ni, Cina nak main ni, Cina ni apa ni, nak ada duit ni, nak main pukul 12. Kata Tok Guru, tak apa, mainlah, kita dah tunggu sekolah. Nak pi mana, dia pegang duit nak bayar. Tok Guru tu kata, Tok Guru, tak apa. Tok Guru tak main. Jadi dia pun tunggu pukul 12 ni, pi tawakal lah kalau dia tu. Pi tunggu pukul 12. Jadi dia, bila dah duduk di tunggu tu, masalah Sayyidina Muhammad, tiba-tiba satu orang masuk, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mai jumpa Tok Guru. Tok Guru, hari ni RM45,000 saya wakaf kat sekolah. Salah Sayyidina Muhammad. Dia terkejut lah. Cukup-cukup RM45,000. Cina minta RM45,000, kawan tu pun
infak 45,000. Lepas tu kata tu alhamdulillah, orang tu balik keluar selisih dengan Cina tu. Allahuakbar, dia kata karamah tu guru. Tuan-tuan, tengok orang biasa tak kenal wali ni, wali tak kenal. Jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, hak ni cerita anak-anak murid. Anak murid ni, anak murid yang paling benar akan dapat cerita ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, jadi berlumba-lumbalah untuk jadi murid yang paling benar dengan guru. Dia akan dapat maklumat ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya ada satu untuk guru. Allahumma salli ala Sayyidina. Waktu tu saya budak ni. Dalam umur 16. Salah Sayyidina Muhammad. Malam tu ada ceramah, di ceramah memperingati syuhada di kampung Memali. Saya pergi dengarlah ceramah tu. Waktu tu orang kata, pengerusi ni, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dihadiri oleh Tuan Guru Haji Omar Zuhdi. Saya kata, Tok Guru mah yang apalah. Habis ceramah, saya balik pondok. Saya balik rumah, jumpa adik saya. Saya kata, malam ni Tok Guru pergi ceramah. Tok Guru pergi, duduk dengan kami. Saya pun pening. Hak tadi, hak pengerusi umum siapa? Hak duduk dengan anak, hak duduk dengan adik saya tu siapa? Tu dia panggil karamatul awliya. Jadi subhanallah, bila mana kita benar, kita akan dapat. Kalau kita benarkan betul dia, kita kata dia Tok Guru kita, benar dapat. Kita jumpa kebenaran-kebenaran dia. Allahumma salli ala sahabat. Jadi sebab tu pesan musannif, kamu jangan syak kepada janji ataupun perkara yang dia bagi tahu. Kalau kamu syak, jadi risiko kamu ialah qadhan fi basiratika, iaitu cemar pada mata hati kamu. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kamu tak akan dapat faham perkara yang tersirat. Kamu hanya mengaji ilmu yang kamu catat, tapi kamu tak dapat di balik yang kamu catat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kamu dengar apa yang disampaikan, tapi kamu tak boleh faham hak dalam disampaikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita faham, kita macam ni. Tu faham. Jadi hak tersirat ni macam ni. Allah. Tu tersirat kan. Bila kita rasa, dia rasa dia panggil tersirat. Taib. Jadi itu makna daripada qadhan fi basiratika wa ikhmadan linuri sariratika. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Kalau kamu, apa makna dia? Apa makna dia qadhan fi basiratika wa ikhmadan linuri sariratika? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kesan dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kamu berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala ni, kalau ibaratnya kita dah jalan 2000 kilometer ni, kalau ikut, kalau kita bahasa perjalanan zahir ni, jadi dengan sebab kita syak terhadap kata-kata guru ni, kita akan patah balik seperti asal. Na'udzubillah min dzalik. Maknanya balik asal balik. Okey. Ataupun dengan mana yang lain, kamu telah bina satu kota yang sangat tinggi, 60 tingkat. Dengan sebab kamu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak percaya dan syak dengan kata-kata guru, jadi kamu meruntuhkan yang kamu bina. Bina tu semua rak habis. Auzubillah min dzalik. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah yang dikatakan guru ni, dia pintu untuk kita nak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Password duduk kat depa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu mana-mana orang yang Tuhan nak bagi dia sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan temukan dia dengan satu orang wali daripada wali-wali Allah. Tu memang dah jadi sunnatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Sebabnya setiap mereka cakap ni, taib, ilham daripada Allah. Ilham daripada Allah. Jadi bila-bila kita nafikan ilham daripada Allah, berarti kita tak mempercayai kebenaran yang daripada Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Kebenaran ni Allah namakan dia dengan nama dia sendiri, Al-Haq. Baik, di mana kebenaran, di situlah tajalli Allah. Sebab itu kebenaran tak banyak, kebenaran ni satu saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hak satulah kena cari bagi elok. Kita nak tahu yang satu tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita kena benar hati kita. Kita nak faham benar yang satu tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita kena bersih hati kita. Okey. Ada satu waktu mana saya ditunaikan umrah dulu, banyak orang tanya, "Ustaz, kita macam mana kita nak kucuk Hajarul Aswad, Ustaz?" Saya kata saya dapat satu ilmu yang Tok Guru saya bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu ni, ilmu cara mudah nak kutub Hajarul Aswad, tak payah minta, tak payah bayar dekat Indonesia tu. Tak payah. Hak buat sendiri lah. Tak payah orang heret masuk kita, tak payah. Kita buat sendiri. Macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad macam ni. Bayar hajat. Bayar hajat ni biar betul dengan Hajarul Aswad tu. Bagi betul. Okey. Mayah hajat, tadaku mayah hajat, dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Jadi hati kita, mayah hajat itu sebab nak kujub Hajarul Aswad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu, bila dah habis bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Terus bangun langsung ke Hajarul Aswad. Itu saja cara dia. Okey. Dan ramai-ramai hak duk minta ke saya ni, ada yang macam mana? Tak boleh, Ustaz. Ha, pasal dia tak percaya. Hak saya kata tu. Tapi ada juga macam mana? Alhamdulillah, Ustaz. Satu orang apa ni, muslimat yang pergi umrah dengan saya. Bulan 12 ni sempat nak pinggan saya, boleh lah, insya-Allah. Ada apa ni, tarikh di luar. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, ada satu masa muslimat ni, depa ni bila saya bagi tahu tu, saya suruh sembahyang betul dengan Hajarul Aswad ya. Tapi depa ni excellent, advance, sembahyang dalam Hijr Ismail, tempat yang laki mustajab doa. Jadi sembahyanglah dalam Hijr Ismail, dua orang muslimat ni. Sembahyang subhanallah, masyaallah, dia kata, "Kami langkah 6 langkah sahaja kami dah depan Hajarul Aswad." Ha, tu luar biasa. Saya kata, "Hai, ni lawan Tok Guru lah ni." Canggih pula Tok Guru lagi. Allahuakbar. Hak pengalaman saya. Hak saya tak apalah. Hak pengalaman saya ni, saya pergi Mekah dengan ayah saya. Bawa pergi Mekah tuan tu. Jadi saya tak minta, saya tak buka. Ada tak tanya kat ayah pun, ayah nak kutuk Hajarul Aswad tak? Tapi dia kata, "Macam mana ayah nak ikut Hajarul Aswad lah?" Haa, dia minta lah. Tak faham. Saya pun kata, "Ayah, kita bayang betul Hajarul Aswad." Mula-mula saya nak bayang sunat juga. Tapi oleh kerana, kalau saya, masalahnya, soalan Sayyidina Muhammad, kalau dia habis dulu, dia kena tunggu saya. Akhirnya saya kata, "Tak apa, saya tak bayang, saya tunggu dia." Dia saya dah lepas bayang, kena bangkit pergi terus. Akhirnya, subhanallah, Allah SWT, Sayyidina Muhammad, habis-habis dia semayang, dia orang tua. Bukan boleh nak lawan dengan arus apa. Kalau tuan-tuan terang buat, pi tempat dah pelanti balik. Jadi, dia orang tua. Jadi, saya bawa, "Jom ayah." "Jom ayah pi tu, masalah Sayyidina Muhammad. Bawa pi tu buat macam ni ya?" Sampai depan Hajarul Aswad, saya kata, "Ayah, cuma ayah, kucuk." Dia pun kucuk. Lama dia kucuk. Sampai saya kata, "Sagi orang tarik." Tak, orang tak tarik. Sampai dia puas. Lepas tu, baru tarik keluar. Macam dia buka macam tu. Ha, cuba tengok. Ha, tapi siapa-siapa? Betul ya. Ha, tak dapat. Tapi banyak dah. Muslimat pun dapat. Masalah, tak perlu orang kawai pun. Tak payah macam-macam tu pun. Ha, ni, masalah Sayyidina Muhammad, tu susah nak jadi orang yang benar dengan kalam kebenaran. Dengan kalam guru tu susah. Soalan Sayyidina Muhammad. Banyak orang menjumpa saya, tanya,
Tapi tak ikut. Bila tak ikut, dia kata tanya buat apa. Tapi ada juga ikut, bila ikut semua. Bila hak ikut ni, alhamdulillah ustaz, alhamdulillah ustaz, semua alhamdulillah. Baik. Pasal apa? Sebab dia pegang sungguh. Dia pegang sungguh. Sebab saya pun bukan saya kelak pada saya. Saya kelak pun ilham Allah bagi kat saya juga. Jadi tak percaya, dia tak percayalah pada Allah bagi kat, yang Allah bagi kat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak dah. Baik. Jadi hari ni kita mengaji hikam ni, hari ni penting. Bila tok guru bagi ilmu, bagi pengajaran, kita kena pegang bagi elok. Sungguh-sungguh kena pegang. InsyaAllah. Nanti tu akan dapat, kadang-kadang tentu akan dapat lebih daripada yang tok guru bagi tahu lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Baik. Jadi pasal apa? Sebab kebenaran itu ialah nama Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi kalau macam tu, wajib ke atas setiap murid membenarkan kalam gurunya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wajib ke atas murid membenarkan kalam gurunya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Tapi kalau dia masuk dalam diri dia syak tashkik. Kadang-kadang tashkik ni orang yang bagi tashkik. Betul ke? Kawan tu debuh pula kesamaran. Takkan kot. Kita pun pi tak apa. Kita pun ikut dia. Akhirnya kita risiko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Sama ada kalau rasul dulu, kalau rasul, para pengikutnya kena membenarkan kalam rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kalau kita hari ini kita ada guru, kita kena benarkan kalam guru. Orang ni kadang-kadang tuan-tuan, dia terlebih pula. Ada kadang-kadang saya cerita. Ni mesej kat saya, ustaz. Ustaz ambil sanad mana? Saya nak tahu sanad cerita ni ustaz. Hang tu sama ji lah. Hang ni tak kena dapat apa. Jawab kat dia pun. Sebab saya ni tuan-tuan, bila kita lama kita mengaji, lama kita mengajar, banyaklah maklumat. Kita pun tak ingat di mana satu dah kita ambil. Masalah Sayyidina Muhammad. Di mana kitab dah kita ambil. Hak kalam ni, hak ni bukan bohong ni. Sama ada saya baca ataupun saya kena beritahu guru dia, mana boleh kita reka cerita. No, hak saya kata ni daripada mulut guru sendiri ataupun yang saya baca, yang saya mengaji. Mana boleh ilmu tu mai bohong. Ustaz ambil sanad mana cerita ni? Mana saya ingat lah. Cuma kerja kita kena benarkan. Sebab itu kata ulama, kita ni bukan mazhab Syafi'i. Mazhab apa? Syafi'i. Kita bukan mazhab Syafi'i. Kita mazhab tok guru kita. Betul tak? Kita kata tok guru kata. Macam budak pasti cikgu kata. Ha, mazhab kita ni mazhab tok guru kata ulama. Sebab itu selalu setiap orang tu dia akan berada di belakang gurunya pada hari penipu dan esok. Sa'ala Sayyidina Muhammad. Guru dia pula akan duduk di belakang gurunya pula. Berarti kita duduk depan, berarti kita duduk belakang para ulama, para guru pada hari bangkit kita esok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi kata dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau sesuatu janji itu tak ditentukan waktunya, tunggu sekalipun masa panjang sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tapi kalau tertentu waktu dia tak berlaku, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, taib. Kita kena takwilkan. Mungkin sebab ni, sangka baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab di sana dia mesti ada syarat-syarat, mesti ada sebab-sebab. Kadang-kadang betul lah tak berlaku. Tapi dengan sebab doa para awliya, tak berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah yang disebut dengan sama ada murid tu sadiq ataupun murid tu siddiq. Kalau siddiq ni tak ada, memang tetap macam tu. Kalau sadiq, maka dia ada sebab yang menyebabkan dia akan jadi tetap macam tu. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Qala la yushakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'udi
wa in ta'ayyana zamanuhu li'alla yakuna dhalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Jadi kita kena jaga bagelok ni. Jadi kalau mata ni sekalipun mata zahir ni kelabu tak apa, jangan hak ni kelabu. Kalau mata zahir ni kelabu, boleh pergi cari spek mata, boleh pergi buat pembedahan buang selaput. Hak ni ni dia modalnya benarkan kalam-kalam ulama saja. Kalau kita soalan Sayyidina Muhammad, hak ni kelabu ni tak nampak kebenaran. Kalau tak nampak mata zahir ni, tak nampak ni, boleh ambil spek beri nampak. Tapi hak ni kalau dia tak nampak, tak nampak kebenaran. Depan mata benar pun tak ikut lagi. Duduk atas benar pun dia keluar lagi. Ini bahayanya kalau qadhan qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Saya buka kalau ada soalan. InsyaAllah. Ciri-ciri guru yang benar. Yang pertama, kena mengaji lama baru jumpa. Okey. Bila kita duduk lama mengaji, baru kita jumpa. Yang kedua, kena betul hati kita nak cari guru yang benar. Yang cari guru mana, kena betul hati kita. Bila kita betul hati, nanti Tuhan bagi jumpa guru yang benar. Kena duduk lama. Mana kena maji lama. Sehari dua tak jumpa, tak nampak. Dia kena duduk lama. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hati kita kena betul. Bila hati kita betul, Tuhan bagi mudah jumpa guru yang benar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan yang ketiganya, bila dah jumpa jangan tinggal lah. Pedoman, bila jumpa jangan tinggal lah. Guru ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bahaya sungguhlah. Pada pengalaman saya duduk ngaji ni, guru ni kena jaga sungguh. Kita kalau kita tak ikut dia, nama derhaka. Macam ni, derhaka ni, kita mak, kita ayah ni, kita nak macam ni. Ayah, anak nak macam ni, anak tu derhaka nama dia. Hari ni kita sendiri, hari ni kita yang duduk jaga anak jangan derhaka, anak tak heran pun dia derhaka. Banyak hal kita kata macam ni, dia kata macam ni. Kita yang kena jaga dia. Jangan jadi derhaka kat kita. Jadi bila jadi murid ni, ustaz kata macam tu, ikutlah. Tak ada, jangan tanya. Bila tanya, nak ikut. Bila kita tak ikut, salah. Sebab dia guru, macam boleh dia cakap, dia bukan cakap daripada kepentingan dia. Jadi kepentingan dia, kepentingan dia cakap tu kepentingan dia, tak ada. Yang ada kepentingan kita hak tanya tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila dah jumpa jangan tinggailah. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Soalan lain? Doa ni kah? Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمسلمين في البر والبحر الشهيد لله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلى الله على سيدنا محمد اللهم سلم اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أرواحنا وسلم أرسالنا وسلم أرزاقنا وسلم إخواننا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر ولا تعسر ربنا تأمنا بالخير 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 اللهم في الأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين
taqabbalallahu minkum. Jadi ada tuan-tuan muslimah yang nak buat wakaf untuk sekolah saya, sangat-sangat saya alulakan insyaAllah. Dalam sekaki RM20 saja. Dalam progres pondok saya sekarang ini, kami sedang membina satu masalah ala Sina Muhammad. Saya nak buat satu bangunan guru, rumah untuk bilik guru. Jadi dalam tengah nak buat, jadi siapa-siapa yang nak buat wakaf tu sangat-sangat dialulakan insyaAllah.